Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Baik tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah pada pagi ini kita bertemu di page PQDM, Quran Daily Malaysia, menyambung bicara kita tentang ambillah aqidahmu dari Al-Quran dan juga As-Sunnah, dari Al-Quran dan juga As-Sunnah. InsyaAllah pada pagi ini kita akan menyambung bacaan kita dalam bab syirik yang kecil dan juga bab At-Tawassul, bab tawassul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sebelum ni kita bicarakan tentang syirik kecil, hari ini kita masuk dan kita juga masuk bab tawassul. Pada minggu lepas kita sebut tawassul yang dibolehkan dan tawassul yang dilarang. Okey. Kalau boleh kita baca ulang sedikit apa yang kita dah sebut pada minggu yang lepas. Minta tunjuk slide kita. Okey. Keluar. Kita minggu lepas baca bab tawassul dan meminta syafaat. Tawassul dan meminta syafaat. Nota kita minggu lepas tu ada keluar. Tawassul dan meminta syafaat. Muka surat okey, atas sikit lagi. Betul. Tawassul dan meminta syafaat. Okey, terus ke bawah dia, kita dah baca pada minggu lepas, terus bahasa Melayu. Soalan 1. Kita dah sebut secara ringkas pada minggu lepas, tidak ringkas juga. Cuma pada minggu lepas kita lebih fokus kepada bab syirik kecil. Maka hari ini kita akan sambung bab syirik yang besar. Bab tawassul. Baik, soalan yang pertama. Dengan apa kita bertawassul kepada Allah? Tawassul ni saya sebut minggu lepas apa dia? Kabel. Bahasa lah ni. Kabel. Okey. Guna kabel dalam doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh atau tidak kita berdoa kepada Allah dan kita guna kabel? Satu, boleh. Dalam soalan yang akan kita baca juga pada hari ini, soalan yang kedua, satu boleh, yang kedua perlu atau tidak bertawassul dengan manusia. Okey, kita baca. Tawassul ada yang dibolehkan dan ada yang dilarang.
tawassul yang dibolehkan dan dituntut adalah tawassul dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah dan tawassul dengan amal salih. Jadi bab tawassul ni kita guna kabel dalam doa kita kepada Allah. Lalu bila kita nak guna kabel, apa yang boleh dan apa yang tak boleh? Yang boleh ialah bertawassul dengan nama dan sifat-sifat Allah. Ya Allah, Engkaulah Al-Ghafur. Ya Allah, Engkaulah Ar-Rahman. Ya Rahim. Ya Wadud. Ya Hayyu Ya Qayyum. Birahmatika astaghith. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kita sebut begitu. Seru nama-nama Allah. Maka itu tawassul yang dibolehkan. Mana kita berdoa kepada Allah, tapi kita menggunakan perantara nama-nama Allah untuk Allah memberkati dan memperkenankan doa kita. Ataupun dengan amal yang salih. Amal yang salih. Ya Allah, seorang tu mendahulukan amal salih. Dia sedekah baik, atau dia pergi haji baik, atau dia menghajikan mak ayah dia, atau dia berbakti kepada kedua ibu bapa sebagaimana dalam hadis tu. Ya Allah, sekiranya Engkau terima amalku itu, maka permudahkanlah urusanku, dia kata. Jadi ini tawassul dengan amal salih. Allah Ta'ala berfirman yang artinya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman yang artinya, firman Allah yang berbunyi, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Dan hanya milik Allah lah nama-nama yang paling indah, maka berdoalah kepada Allah dengan menyebutnya. Allah suruh kita berdoa dengan menyebut nama Allah. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga berfirman yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan carilah wasilah, jalan, carilah wasilah kepada Allah, yakni mendekatkanlah diri kepada Allah dengan mentaatinya dan mengerjakan apa yang Allah redai. Nabi SAW bersabda, aku meminta kepadamu dengan seluruh nama yang engkau miliki. Dalam hadis Nabi berdoa, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwalak. Ya Allah, aku bermohon kepadamu dengan semua nama-nama yang engkau miliki. Jadi maknanya Nabi sendiri pun doa kepada Allah sebut nama Allah. Dan sebenarnya kalau nama Allah ni, kita umat Islam ni istimewa. Pasal apa istimewa? Allah Azza wa Jalla untuk umat Islam ni, dia perkenalkan dirinya dengan nama-nama. Kalau orang perhati kitab-kitab sebelum ni, dia hanya sebut Tuhan sebagai Tuhan. Sehingga Allah pun nama umum, orang-orang kafir, orang-orang yang musyrikin, dia hanya tahu nama Allah sahaja sebagai Tuhan yang berhak disembah. Kalau tengok kitab Bible, semuanya God. Dia sebut nama Tuhan. Dia ada Jesus, dia ada Ruhul Qudus, dia ada Godfather. Godfather je dia sebut. Apa nama Tuhan? Tak ada. Tak boleh nak sebut nama Tuhan. Dia tak tahu nama Tuhan. Kita ni umat Islam, Allah bagi kepada kita satu nikmat, kita tahu nama Allah. Dan nama Allah ni bukan Nabi Muhammad yang reka, tak. Allah yang wahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi antara nikmat yang kita ada ialah kita boleh panggil Allah dengan nama-namanya. Ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Jabbar, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz. Semua kita boleh sebut nama-nama Allah yang maha indah. Sehingga Allah Ta'ala kata, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Cuma kita ni boleh jadi banyak lagi kekurangan kita dengan Allah. Itu kita ni tak guna nama Allah. Kita tak panggil Allah dengan nama-namanya. Setakat nas'aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Siapa habis akhir? Nasyid pula ustaz hari ni. Setakat kita sebut nama Allah begitu, alah, mudah-mudahan Allah berilah pahala sebab kita ingat kepada nama-nama dia. Tapi yang Nabi sebut, man ahsaha dakhalal jannah, siapa yang hitung nama-nama tu, dia akan masuk syurga. Bagaimana dalam hadis yang sahih, Allah ni ada 99 nama, siapa yang menghitungnya masuk syurga. Dan menghitungnya di sini bukan sekadar sebut begitu, tak. Dia sebut satu, dia faham akan makna namanya Allah Subhanahu Wa Taala dua. Kemudian dia berdoa dengannya dan berinteraksi dengan nama-nama tersebut. Jadi itu yang sebenarnya. Sebab tu kita ni kena mengaku kita kurang sangat dalam saat berdoa dengan nama Allah. Boleh jadi kita sebut Ar-Rahmanur Rahim tu acap kali sebab kita guna dalam salat. Boleh jadi kita guna Ya Hayyu Ya Qayyum. Boleh jadi kita guna Ya Dzal Jalali Wal Ikram. Tapi dalam doa-doa nama-nama yang lain, boleh jadi kita masih banyak lagi kurang. Bila kita mohon rezeki, kita tak sebut Tuhan Ya Wahhab, Ya Razzaq. Ya Razzaq, Tuhan yang maha memberikan rezeki. Boleh jadilah. Okey? Jadi sebab itu, ini adalah nikmat dan anugerah yang Allah bagi kepada kita. Bertawassullah kepada Allah dengan nama-nama Allah. Heran manusia ni. Hak benda boleh, dia tak nak buat. Hak tak boleh dan khilaf tu, hak tu yang duk kejar. Kita kena terangkan, hak boleh ni. Buat yang boleh. Nak tawassul sangat, ni tawassul yang dibenarkan. Tapi tak, kalau kita tanya orang duk tawassul di kubur tu, banyak mana yang kamu tahu tentang nama Allah? Boleh jadi dia tak guna pun nama-nama Allah. Boleh jadilah. Sebab mereka lebih tekan kepada tawassul dengan Nabi, dengan orang soleh dan seumpama dengannya. Baik, kita sambung. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat yang meminta untuk menjadi teman beliau di syurga, bantulah aku untuk dirimu dengan memperbanyakkan sujud. Jadi berdasarkan dalil yang kedua, seorang sahabat pergi minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun doakan kepada dia masuk syurga. Cuma Nabi kata, bantulah diriku dalam doa kepadamu ni dengan memperbanyakkan sujud. Okay? Jadi kita dapat melalui ni 3 tawassul yang dibenarkan. Pertama, tawassul dengan nama-nama Allah. Yang kedua, tawassul dengan amal salih. Dan yang ketiga, tawassul dengan orang salih yang masih hidup, yang hadir. Sekadar yang masih hidup, kalau hidup duduk di Amerika, kita doa di sini minta dengan dia, tak jadi juga. Yang hadir. Okay? Ada perbahasan nanti. Ada orang nak jawab, boleh ke doa tawassul dengan Nabi walaupun Nabi dah tak ada. Kalau Nabi dengan Nabi boleh, dengan orang lain pun boleh. Yang tu kita akan bincang nanti. Okey.
dan boleh bertawassul dengan amalan yang kita cintai dan amalan yang dicintai Allah, Rasul dan wali Allah. Sebagaimana kisah orang yang terperangkap di dalam gua, mereka beramal saleh dan mereka bertawassul dengan amal saleh sehingga Allah selamatkan mereka. Okey. Dan boleh bertawassul dengan amalan yang kita cintai dan amalan yang dicintai Allah, Rasul dan wali Allah. Yakni amalan yang dicintai oleh Allah dengan amalan yang dicintai oleh ataupun dengan Rasul dan wali Allah yang masih hidup. Baik. Tawassul yang dilarang iaitu berdoa kepada orang mati dan meminta dipenuhi keperluan. Okey. Tawassul yang dilarang iaitu berdoa kepada orang mati dan meminta dipenuhi keperluan kepada mereka sebagaimana kenyataan pada masa ini. Lah ni banyak orang duk cerita tawassul pergi kubur orang soleh. Okay, kebanyakan pak kita ni alhamdulillah tak banyak. Tak banyak tu dulu banyak, kemudian tak banyak, dan kalau tidak dijaga akan kembali banyak. Kenapa saya kata dulu banyak? Dulu pun orang-orang kita ni banyak terlibat. Dulu jahil. Kemudian dulu banyak lagi akses terhadap ilmu ni masih di peringkat awal. Masih lagi di peringkat awal. Para ulama rahimahumullah telah berjuang mengajarkan kepada kita. Kemudian apabila mereka meninggal, masyarakat pun menyanjungi mereka. Sehingga wujudlah berdoa di kubur-kubur mereka. Padahal boleh jadi mereka sendiri pun tak ajar benda lagu tu. Cuma bila banding dengan negara jiran kita Indonesia, lagi banyak tempat dia lah. Kita ni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak dah pak kita ni orang yang sedar tak perlu berdoa di kubur. Okey? Tak perlu berdoa di kubur walaupun kubur keramat ada pak kita. Kubur di Melaka, kubur Panjang. Kubur mana lagi? Kubur wali-wali lah, Tok Ku Paluh lah, macam-macam kubur kan. Teramat ada kubur ke? Mana kubur dia? Ya. Dekat Keramat. Kubur dia istimewa ke kubur biasa ya? Sekarang biasa ya. Tak ada tengok kubur. Mana kubur Datuk Keramat apa? Alik mana saya? Alik mana? Alik mana? Ya. Tak apalah. Baik. Tawassul yang dilarang iaitu berdoa kepada orang mati dan meminta dipenuhi keperluan kepada mereka sebagaimana kenyataan pada masa ini, dan ini adalah syirik akbar berdasarkan firman Allah Ta'ala yang berartinya dan janganlah engkau menyembah apa-apa yang tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat memberi mudarat kepadamu selain Allah, sebab jika engkau melakukannya maka sungguh engkau kalau begitu termasuk orang-orang yang zalim, iaitu termasuk orang-orang yang musyrik. Surah Yunus ayat 106. Okey, wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idzan minadh zalimin. Adapun tawassul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekarang ni clear, tawassul yang dibenarkan jelas. Tawassul yang dilarang jelas. Makna kalau orang soleh, kalau orang mati, kita dah kata dah tak ada.
Cumanya mari sebahagian orang dia ragu-ragu dalam masalah bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama kerana perbuatan sahabat tadi. Sahabat yang minta Rabi'ah bin Ka'ab minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar dimasukkan ke dalam syurga. Kemudian ada cerita seorang lelaki yang buta datang minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar disembuhkan penyakit dia. Ada beberapa dalil yang menunjukkan sahabat ni pergi minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi menimbulkan sedikit keraguan, boleh ke tak kita ni doa dengan Nabi? Sebab Nabi ni kekasih Allah. Betul dengan orang lain kita tahu tak boleh, tapi dengan Nabi takkan tak boleh. Nabi bukan orang biasa. Kita dah sebut dah, berdasarkan dalil yang ada ataupun berdasarkan bukti yang ada, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in benar ada dalil mereka bertawassul dengan Nabi sewaktu Nabi hidup. Tapi setelah Nabi wafat, tidak ada dalil yang menunjukkan mereka bertawassul dengan Nabi. Sebagaimana kisah para sahabat doa minta hujan, akhirnya mereka minta dengan Al-Abbas bin Abdul Muttalib, pak saudara Nabi. Kemudian begitu juga dalil-dalil yang ada menunjukkan sahabat yang ada doa yang minta dengan Nabi itu mereka pergi jumpa dengan Nabi. Okey. Maknanya waktu tu Nabi masih ada. Okey. Timbul satu lagi, dia bukan bertawassul dengan zat Nabi, tapi dia bertawassul dengan kedudukan, kemegahan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia panggil dengan jah. Tawassul dengan jah. Jah ni apa? Kedudukan. Kedudukan dengan kedudukan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kedudukan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi seperti mana orang berkata, wahai Rabbku, wahai Tuhanku, dengan kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sembuhkanlah aku. Okey. Dengan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembuhkanlah aku. Maka ini adalah bid'ah. Kerana para sahabat tidak melakukannya. Juga kerana Umar bertawassul dengan Al-Abbas yang masih hidup dengan doa beliau. Umar tidak bertawassul dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah meninggalnya beliau. Dan tawassul ini sering mengantarkan kepada kesyirikan. Naik saya. Naik sikit. Yakni apabila dia berkeyakinan bahawa Allah perlu kepada seseorang perantara seperti mana raja atau pemimpin yang lain. Okey? Seperti mana seorang pemimpin ataupun hakim. Kerana keyakinan ini berarti menyerupakan Allah dengan makhluk. Okay. Kerana keyakinan ini berarti menyerupakan Allah dengan makhluk. Okay. Sekarang ni isu dia, saya sebut tentang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, ada beberapa sifat yang dikira
Okey, ada beberapa sifat yang dikira seorang itu macam mana sifatnya bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Ada beberapa orang yang sifat dia bertawassul dengan Nabi. Okey. Dalil dia. Saya tulis Dia berdasarkan dalil pertama, tawassul dengan Nabi Muhammad sebelum baginda lahir. Pernah dengar cerita ni? Cerita apa? Ini kisah Nur Muhammad. Ni berlaku ni masyarakat kita ni tak? Nur Muhammad. Okay. Berdasarkan dalil mereka, kisah Nabi Adam alaihi salam. Dalil mereka kisah Nabi Adam alaihi salam. Yang kedua, bertawassul dengan Nabi setelah Nabi dilahirkan. Tawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda dilahirkan. Okey. Yang ni kisah apa? Dalil. Kisah sahabat buta yang minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam disembuhkan, dan juga kisah Rabi'ah itulah radhiyallahu anhuma. Sehingga sahabat ni yang buta, dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, ya Rasulullah, sembuhkanlah aku. Nabi kata, in syi'ta da'autu lak. Sekiranya kamu nak, aku doakan kepadamu. Sekiranya engkau nak, maka tahanlah atau sabarlah, itu lebih baik bagi kamu. Lalu dia kata, ud'uhu. Nabi dia minta supaya Nabi doakan dia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh dia berwudu, kemudian dia salat 2 rakaat, kemudian Nabi ajar dia berdoa, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyur rahmah, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhi litaqdili Allahumma fashaffi'hu fiyya. Nah, kemudian lelaki itu pun buat, lalu Allah sembuhkan dia. Keadaan yang ketiga, bertawassul kepada Nabi tawassul dengan Nabi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila? Setelah baginda wafat. Okey. Kemudian yang keempat, turun sangat, bawah sangat. Boleh? Tawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Okey. Ini 4 keadaan orang bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak nafi Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi apakah keempat-empat ini yang orang buat ini termasuk dalam agama yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab tu kita ni sayang kepada Nabi nombor satu kita ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey? Paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang paling kita sayangi, orang yang paling mulia di kalangan sekalian manusia. Tapi kita juga dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinta yang sebenar adalah dengan mengikut ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Soalannya, apakah 4 cara ni diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dalam 4 ni kita akan sebut apa yang manusia faham dengan kefahaman yang benar dan apa yang salah dalam kefahaman yang salah. Okey. Pertama, tawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda lahir, iaitu konsep Nur Muhammad. Berdasarkan dalil Nabi Adam alaihi salam, cerita Nabi Adam alaihi salam, waktu Nabi Adam alaihi salam buat kesalahan, sebelum dia turun ke bumi, dia tengok di arasy Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah Subhanahu wa taala ciptakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan berdasarkan kata tidak Allah ciptakan langit dan bumi ni, kalaulah laula Muhammad, dia kata, kalau tidak kerana Nabi Muhammad, nescaya aku tak akan ciptakan langit dan bumi. Itu kata mereka. Pertama, dari sudut sanad cerita. Hadis tersebut adalah hadis yang dhaif jiddan. Malah boleh dikatakan sebab dia adalah hadis yang tidak benar. Kerana satu, dari sudut sanad. Yang kedua, kalau cerita Nabi Adam bertaubat dengan sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan Al-Quran, nescaya dia tak sama dengan Al-Quran. Sebab Al-Quran kata Allah Ta'ala ampunkan Nabi Adam alaihi salam dengan sebab taubatnya Nabi Adam alaihi salam. Dan dengan sebab doa yang Allah ajarkan kepada Nabi Adam alaihi salam. Fatalaqa Adamu min Rabbih kalimatin fataba alaih. Allah ajarkan kepada Nabi Adam beberapa kalimat, lalu Allah mengampunkan dosa Nabi Adam. Betul tak? Dan dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala sebut apa doa Nabi Adam alaihi salam.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah sebut dalam Quran. Itu doa Nabi Adam. Jadi ayat Quran bertentangan dengan kisah Nabi Adam sebut laula Muhammad minta dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diampunkan. So sanadnya tak kuat, sanadnya sangat lemah, ada yang kata sampai palsu, dan dia pula bertentangan dengan dengan ayat-ayat Al-Quran. Maka kisah ini, tawassul yang pertama ni sebenarnya tidak wujud. Dalam syariat tak ada. Tak boleh bertawassul dengan konsep Nur Muhammad ni, sebenarnya tak ada dalam agama kita. Okey? Tidak pernah diajar oleh Nabi, tidak pernah diamalkan oleh para sahabat, dan bertentangan dengan Al-Quranul Al-Karim. Okey, yang kedua, tawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda dilahirkan. Kisah sahabat buta satu, dan kisah Rabi'ah bin Ka'ab yang minta masuk syurga. Kisah Rabi'ah radhiyallahu an. Dia ambil wudu, dia tuangkan untuk Nabi wudu, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya dia, minta yang kamu nak minta apa? Lalu dia minta, aku minta kepadamu masuk syurga. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, a'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Bantulah aku kepadamu dengan sujud. Okey, sekarang ni dia minta dengan Nabi setelah baginda dilahirkan. Persoalannya, kita nak tulis mana persoalan? Ada 3 persoalan dan 3 pecahan pula. Orang faham hadis ni. Faham? Boleh faham sini, padam. Tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas Nabi dilahirkan ni ada 3 pula kategori. Panjang pula 3 kategori. Okey, nak tulis mana? Tepi dah. Nampak kat sana? Sini dah. Kita pecahkan 3. 1, 2, 3. Pertama dengan zat Nabi. Zat ataupun diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Apakah sahabat ni, termasuklah sahabat Rabi'ah tu, bertawassul dengan zat Nabi? Okey. Yang kedua, kedudukan Nabi. Ni yang kita sebut tadi. Dengan jah Nabi. Wahai Rasulullah, dengan kedudukanmu. Ataupun sebenarnya mereka bertawassul dengan doa Nabi. Adakah seorang tu pergi minta, ya Allah, dengan sebab Nabi ni, batang tubuh dia, aku minta kepada kamu begini. Yang kedua, apakah dengan sebab kedudukan dia? Ya Allah, dengan sebab kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku minta gini. Yang ketiga, apakah dia sebenarnya dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab apa kita bahas? Sebab ada orang lepas Nabi wafat, dia akan bawa benda ni selepas pada Nabi wafat. Zat Nabi lepas Nabi wafat, yes, Nabi tak ada lah. Kedudukan Nabi lepas Nabi wafat, ada. Ada orang selepas Nabi wafat, dia akan pergi kepada kedudukan. So kita akan bahaskan waktu Nabi hidup supaya kita mudah faham waktu Nabi selepas Nabi wafat. Okey. Apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka ni minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab zat Nabi atau kedudukan Nabi, ataupun sebenarnya mereka berdoa dengan doa Nabi? Satu lagi Ustaz. Ya. Barang-barang peninggalan Nabi. Duduk sini ya. Okey. Zat Nabi di tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun sebab doa.
Okey. Waktu Nabi SAW hidup, kadang-kadang yang zat ni ada. Sahabat ambil bekas wuduk Nabi SAW, rambut Nabi waktu dia hidup. Okey. Kemudian apakah dengan kedudukan? Seperti doa, dalam bab doa ni hak ni bab ambil berkat boleh lah. Adapun kisah sahabat, apakah dengan kedudukan ataupun dengan doa? Yang ni ada kaitan dua ni. Sebab apa? Sebab sahabat dia nak doa Nabi SAW, dia pergi dekat dengan Nabi. Adapun kalau kedudukan, tak perlu pada dekat dengan Nabi. Duduk rumah dia, ya Allah, dengan kedudukan Nabimu di sisimu, kabulkanlah permohonanku. Betul tak? Tapi soalan dia, ada tak sahabat buat gitu? Maknanya, sahabat yang buta ni, suara dia ke buta? Ada sahabat lain buta, tapi sahabat lain tak minta dia ke ya Allah. Dan sahabat ni, walaupun dia buta, dia pergi mengadu dekat dengan Nabi. Dia pergi dekat Nabi. Dia minta doa dengan Nabi SAW. Jadi bererti dia bukan minta dengan kedudukan sebagai jah Nabi dah, tapi dia nak berharap kepada doa Nabi SAW. Okey? Boleh faham tak ni? Kalaulah dengan sekadar kedudukan, tanpa pergi dekat Nabi dan tanpa doa Nabi SAW, nescaya sahabat ni tak perlulah susah, dia buta, tak perlu dah dia pergi cari Nabi, minta dengan Nabi, ya Rasulullah tolong doakan aku supaya aku sembuh. Tak perlulah seorang sahabat tu sampai kat tuang air wuduk pada Nabi SAW, kemudian Nabi tanya dia, mintalah kepadaku. Kalau sekadar dengan kedudukan semata-mata, ya Allah, aku berdoa kepadamu dengan kedudukan Nabimu yang mulia, nescaya sahabat semua akan duduk di rumah dia, tak perlu minta dengan Nabi. Cukup dengan duduk di rumah dia je. Tapi dalam riwayat kita tak dapati perkara tersebut berlaku. Okey? Jadi kita katakan tawassul dengan Nabi SAW setelah baginda dilahirkan. Betul, sewaktu hidup baginda, waktu Nabi masih lagi ada, dan Nabi boleh berdoa untuk umatnya. Okey? Kemudian, jadi tawassul ni ada tapi dengan syarat. Nabi masih hidup dan mereka bertemu dengan Nabi SAW. Okey. Adapun waktu Nabi ghaib, bagi contoh, sahabat duduk berperang di atas Sariyah contohnya, Nabi duduk di Madinah, tak ada pula mereka doa kepada Allah dengan kedudukan Nabi Muhammad yang ada di Madinah, ya Allah. Tidak diriwayatkan kepada kita. Tapi jangan pula dia kata, kalau tidak diriwayatkan belum tentu lagi tak boleh. Sekarang ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam beragama kita bukan cari berdalil dengan tak ada. Kita berdalil dengan apa yang ada. Okey? Kita berdalil dengan apa yang ada, bukan dengan dalil yang tak ada. Saya suka bagi contoh dalam agama ni. Ibarat kata contoh signboard lah, signboard jalan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, signboard jalan ni kita pergi tengok, adakah semua tempat tulis no entry? Tak ada. Kan? Apa? Kalau kita pergi tengok jalan, nak pergi jalan mana-mana, kita cari signboard no entry ke, kita cari signboard ke arah nak tuju? Ke arah nak tuju, kita tak jumpa ni. So, contoh ya, saya tunjuk contoh lah ni. Kita nak pergi, kita tengok signboard. Dia tulis mana? Kok ni Diuk contohnya. Okey. Ke ni KL. Dia tunjuk. Ada tak dekat signboard ni dia tulis no entry, Kelantan no entry. Penang no entry. Ni no entry. Ni no entry. Dia tak tunjuk. Dia hanya tunjuk jalan yang kita nak pergi je.
Betul tak? Jadi kita ni kalau nak berjalan, kita cari signboard no entry ke kita cari signboard petunjuk? Tunjuk. Dalam agama begitulah juga. Jangan kata tak ada larangan pun. Kita lalu kot ni, aku nak pergi Penang, aku ikut Kedah mana selama tak ada no entry jangan masuk. Sedangkan yang kita kena cari ialah signboard mana tunjuk nak pergi ke Penang. Signboard mana tunjuk nak pergi ke Kedah. Signboard mana tunjuk nak pergi ke Kuantan. Jangan cari, oh aku tengok signboard KL tapi tak ada no entry pun tulis tak boleh ke Penang. Aku masuk je lah. Selama tak ada no entry. Itu cara, bukan cara cari jalan yang benar. Yang benar ialah kita cari mana yang ada, dalil yang ada dengan kita, yang membawa kita kepada agama yang sebenar. Baik, kembali kepada realiti. Apabila kita melihat kepada tawassulnya sahabat dengan Nabi SAW, dalil yang ada ialah dengan zat Nabi SAW waktu Nabi masih lagi hidup dan dengan doa Nabi SAW. Mereka tidak kata pergi duduk di signboard, pergi berperang, Sariyah hatta, minta dengan Allah waktu, ya Allah, dengan kedudukan Nabi SAW di Madinah, aku minta keadaan denganmu begini. Ada pula sahabat tengah-tengah malam bangun seorang-seorang, ya Allah, dengan kedudukan Nabi Muhammad begini, aku minta. Tak ada. Yang ada ialah mereka yang pergi jumpa dengan Nabi, ya Rasulullah, kami kemarau, minta dengan Allah turun hujan. Ya Rasulullah, doakan kepada Allah supaya aku sembuh. Ya Rasulullah, doakan kepada Allah aku nak masuk syurga. Begitu ada. Okay? Jadi tawassul dengan Nabi ni ada yang benar, tapi pada keadaan Nabi masih lagi hidup dan berdoa ataupun tawassul dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas Nabi wafat. Lepas tu Nabi dah tak ada. Bila Nabi dah tak ada, okey, bila Nabi dah tak ada, yang kita sebut sebagai tadi zat atau diri, kedudukan, doa. Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, zat Nabi memang dah meninggal lah. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam dah tak ada lah. Tinggal lagi kedudukan. Batu kita kata kedudukan. Apakah setelah Nabi wafat boleh berdoa dengan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Memang waktu Nabi hidup kita kata dua ni. Waktu Nabi wafat, kedudukan masih lagi ada. Jawapan dia beberapa cara kita sebut. Pertama, kalaulah kedudukan waktu Nabi hidup sudah sahabat tidak guna, apatah lagi selepas Nabi wafat. Betul tak? Kalau waktu hidup Nabi masih lagi ada, sahabat dah tak guna dah dengan kedudukan Nabi, apatah lagi waktu Nabi wafat. Satu. Yang kedua, kita dapati kisah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dalil. Kisah Umar radhiyallahu anhu dengan Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Setelah Nabi wafat, sebelum ni waktu kemarau, sahabat pergi minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi selepas Nabi wafat, mereka tak minta dengan Nabi. Tapi mereka minta dengan Al-Abbas, pak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahawa sahabat faham, selepas Nabi wafat, mereka juga tidak minta dengan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey? So kita kata tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi wafat dengan cara kedudukannya, jumhur ulama tidak. Ada yang kata boleh, tapi kita memilih pandangan untuk kata tak boleh. Pasal apa? Sebab dia boleh membawa kepada syirik yang besar. Bila mereka iktiqad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni
boleh memakbulkan doa ataupun boleh dengar doa walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam dah wafat. Baik, ini bukan bermaksud kita nak biarkan kedudukan Nabi yang mulia ni begitu saja. Kita akan sebut lepas ni macam mana cara yang sebenar. Okey. Yang ketiga, tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Ini akan berlaku pada hari kiamat. Semua orang akan minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar Nabi sallallahu alaihi wasallam minta atau memberikan syafaat kepada mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ni disepakati oleh kita. Waktu ni kita memang tak minta dengan Nabi, tapi akhirat esok kita akan datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan masa tu kita pun hidup, Nabi pun hidup, semua akan dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara ini tidak lagi menjadi satu perkara yang mustahil ataupun ditentang. Okey. Jadi kita ada 4 sifat tadi. Habis tu kalau kita nak betul-betul nak minta kepada Allah dengan sebab keberkatan yang ada pada Nabi, cara mana yang benar? Okey. Betul kita sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni sebaik-baik manusia. Mai orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling mulia kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Habis tu macam mana kita ni nak berdoa kepada Allah dengan kita kata supaya Allah kabulkan doa kita? Okey? Dengan cara apa? Tak lain tak bukan dengan cara memperbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu antara adab kita berdoa, kita selawat kepada Nabi. Kita puji alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Okey, kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan selawat itulah kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan ataupun menunaikan hajat kita. Sebab tawassul dengan selawat kepada Nabi termasuk tawassul amal soleh. Tawassul dengan amal soleh. Okey. Jadi ataupun kita kata, ya Allah, dengan kecintaanku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kabulkanlah doaku. Boleh. Pasal apa? Cinta kepada Nabi dikira amal soleh. Okey. Ataupun kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dengan sebab aku hidupkan sunnah Nabi-Mu, dengan sebab aku ikut petunjuk dari Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam, maka kabulkanlah permohonanku. Yang tu boleh sebab dia termasuk dari amal soleh. Boleh faham? Jadi sebab itu kita katakan benda ni kembali kepada agama. Agama kita mengajarkan kita supaya kita menyembah Allah Subhanahu wa taala satu-satunya. Kenapa para ulama tak bagi kita bertawassul setelah wafatnya Nabi, dan tak bagi kita tawassul dengan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab apa? Sebab Nabi pesan, jangan puja aku seperti mana orang Nasrani puja Nabi Isa. Waktu kita larang ni, kita sedang taat kepada Nabi. Nabi tak bagi umat dia jadikan Nabi sama seperti Nabi Isa. Sama seperti orang Nasrani buat kepada Nabi Isa. Nabi kata, la tatruni kama ataratin nasara al-Masih ibn Maryam, atau Isa ibn Maryam. Jangan puja aku sebagaimana orang Nasrani puja Nabi Isa. Okay? Kita bukan tak sayang kepada Nabi, tapi kita sedang mentaati perintah Nabi. Jangan kata, oh, demon ni tak nak tawassul, dia tak sayang kepada Nabi. Sebab kita sayang kepada Nabi lah kita tak bagi bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada apa yang kita sebutkan tadi. Bukan tak sayang kepada Nabi, tapi sebab Nabi sendiri bimbang umat dia terjebak dalam kesyirikan. Okay? Nabi sendiri bimbang umat dia terjebak dalam kesyirikan. So kita dah jawab dah tadi 4 sifat atau sudut bagaimana orang-orang bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey,
Ustaz, Naam. Ya. mungkin orang mencari-cari itu pasal ayat yang Ustaz baca tadi itu, carilah wasilah untuk mendekatkan diri. Jadi ada arahan supaya kita mencari cara untuk mendekatkan diri. Itu dia meneroka. Dia meneraka. Betul lah, Allah Ta'ala suruh, tapi ada yang kita tak tolak, ada yang tawassul. Tapi tawassul yang dibenarkan dengan tawassul yang dilarang. Ya, jangan kita kata cari wasilah asal cari je, tak apa, tak boleh. Betul dah. Kita cari jalan untuk tawassul tu, tapi tawassul yang dibenarkan berdasarkan perkataan dan perbuatan para sahabat. Okey? Adapun kalau orang tu sampai lepas Nabi wafat berdoa dengan zat Nabi. Wahai Muhammad, kurniakanlah kepadaku rezeki. Contoh. Dia doa gitu. Apa hukum dia? Syirik. Kalau dia kata, Ya Allah, dengan kedudukan Nabi Muhammad. Apa hukum dia? Minta dengan Allah tapi kedudukan Nabi Muhammad. Yang ni mahal khilaf. Khilaf ulama. Ada yang kata boleh. Ada, betul kita kata. Ada yang kata boleh. Tapi pandangan yang benar dalam masalah ni adalah tidak boleh. Sebab apa? Kita dah sebut dah tadi. Sebab pertama, sahabat tak pernah buat. Tak ada contoh daripada kalangan sahabat. Kalau sekadar dengan kedudukan, nescaya sahabat yang buta ni duduk rumah dia tak apa dah untuk minta kedudukan. Tapi tak, dia pergi jumpa Nabi, jumpa dengan Nabi, minta Nabi doa untuk dia. Jadi menunjukkan yang dia minta dengan Nabi adalah doa Nabi. Dia bertawassul dengan Nabi dengan doa Nabi, bukan dengan kedudukan Nabi semata-mata. Okey? Jadi kalau dia lepas Nabi wafat ni, lepas Nabi wafat, tawassul dengan Nabi setelah Nabi wafat, dia minta dengan zat Nabi juga. Nabi tak ada dah, tapi tak dengan zat Nabi. Ini syirik. Kalau Nabi tak ada, dia minta dengan kedudukan Nabi. Sebut Ya Allah dengan kedudukan. Yang ni kita kata khilaf, tapi pandangan yang benar dia adalah bid'ah. Tidak pernah dicontohkan. Minta dengan doa Nabi, pergi ke kubur ya Rasulullah, doakan kepada Allah agar gini. Minta dengan doa. Yang ni pun Nabi dah tak ada. Okay? Waktu Nabi hidup bolehlah minta, Nabi dah tak ada. Pun begitu, oleh kerana kita sayang kepada Nabi, cara yang benar ialah memperbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan kita sebagai umat dia menjadi satu kewajipan kepada kita untuk patuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah ajar jangan kita mandai-mandai, satu. Yang kedua, Nabi larang kita puja dia sebagaimana Nasrani puja Nabi Isa. Lalu kita taat kepada Nabi. Dalam marhaban tu dia puji Nabi. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Marhaban tu maksud apa marhaban? Selamat datang kan? Ahlan wa sahlan wa marhaban. Marhaban tu marhaba. Orang Arab kata selamat datang, silakan. Bila sebut marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal Husaini, selamat datang wahai datuk kepada dua Husain, Hasan dan Husain, Nabi Muhammad lah. Nah, sebab apa dia kata gitu? Sebab memang asal orang kita ni memang tak tahu dah. Asal dulu mereka anggap bila mereka buat majlis tu Nabi hadir. Tu bangun tu. Ada setengah tempat letak kursi lagi tengah-tengah. Betul. Tak kursi, bangun, marhaban, sambut. Orang kita tak tahu, orang kita ikut je. Lepas tu bila kita komplain, kita pula salah. Kejap-kejap salah. Tuan kita sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab sayang kepada Nabi lah kita cegah manusia-manusia yang berbuat tak benar terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi
pastikan sayang kita tu sayang yang benar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sayang yang menyimpang. Kita kata sayang tapi kita menyimpang daripada petunjuk dan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama juga orang yang berdusta terhadap Nabi. Mustahil dia sayang kepada Nabi, dalam masa yang sama dia dusta ke atas Nabi. Mustahil. Okey. Sayang kepada Nabi tapi dalam masa yang sama berdusta atas Nabi, itu mustahil. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Jadi kalau sebenarnya tawasul yang sebenar nak ikut jalan Nabi ialah dengan menghidupkan sunnah baginda, memperbanyakkan selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari pula muncul bab selawat pula. Okeylah kita pakat selawat. Nyereka pula selawat macam-macam pula. Hai, payah nak kekal di atas ajaran Nabi yang sebenar ni, payah. Tak selawat, okey, memang marah pula kata kita tak sayang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, kita baca. Mana ada cari nota kita? Comel aku tulisan, boleh baca ke demo ni tulisan ustaz ni? Slow sikit. Okey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tak keluar ni saya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tunggu balik. Okey, alhamdulillah. Soalan yang kedua. Siap tarik lagi, dah duduk situ dah tarik, biasa tarik. Apakah seseorang itu perlu, apakah doa itu perlu kepada perantaraan seseorang? Doa ni, apakah Allah perlu kepada perantaraan seseorang? Siapa yang kata Allah perlu kepada perantaraan seseorang? Istilah kabel milik kita tu, kabel. Kalau dia faham kabel di sisi Allah sama dengan kabel di sisi kita, maka sebenarnya fahaman itu adalah kefahaman yang salah. Allah Ta'ala tidak perlu kepada kabel pun dalam doa. Malah Allah lebih suka kira seorang hamba tu berdoa kepada Allah secara langsung. Kalau dia banyak dosa, ustaz, lagi dia banyak dosa, lagi Allah suka. Sekiranya dia datang dengan membawa taubat kepada Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu ashaddu farahan bi taubati 'abdin." Allah lebih gembira dengan taubat seorang hamba berbanding seorang lelaki yang hilang untanya di tengah padang pasir. Kemudian dia jumpa dalam keadaan hampir nak mati. Dia nak mati, dia jumpa unta dia, lalu dia pegang tali unta dan dia kata, "Allah, Engkaulah Tuhan, Engkaulah hamba, akulah Tuhan." Akhta'a min syiddatil farah, dia tersasul kerana terlalu gembira. Maka Nabi kata, Allah lagi gembira dengan taubat seorang hamba banding lelaki tadi. Jadi menunjukkan Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat. Jangan jadikan alasan. Kadang-kadang talbis iblis dikata, kamu ni tak layak doa, tak layak nak minta dengan Allah, mu dosa banyak sangat. Tuan, tu talbis. Allah tidak pernah menutup pintu taubatnya. Allah tidak pernah menutup pintu doa. Berdoalah kepada Allah walau apa jua keadaan dan kedudukan kita. Kadang-kadang orang rasa segan nak berdoa kepada Allah sebab dia tak pandai berbahasa Arab. Jawapannya salah. Allah Subhanahu wa taala ni Maha penerima doa. Innaka sami'ud du'a. Ya Allah, Engkau Maha mendengar doa. Doalah kepada Allah. Allah Ta'ala kata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
berdoalah kepadaku nescaya aku tunaikan permohonanmu. Jadi persoalannya, apakah Allah perlu kepada perantara apabila seorang hamba itu berdoa? Jawapannya, Allah tidak memerlukan perantaraan seseorang manusia. Naik atas sikit saya. Allah tidak memerlukan perantaraan seseorang berdasarkan firman Allah. Ana baca tu biar ada atas semua. Kalau tu saya naik atas. Doa tidak memerlukan perantaraan seseorang berdasarkan firman Allah Ta'ala yang artinya, dan jika hamba-hambaku bertanya tentangku, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, dan jika hambaku bertanya kepadamu tentangku, maka jawablah sesungguhnya aku dekat. Dan Nabi SAW bersabda, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, ay bi'ilmih. Okey. Sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya kalian berdoa kepada yang maha mendengar lagi maha dekat, dan dia bersama kalian, yakni dengan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi Allah ni tak perlu kepada perantara sebenarnya. Kalau perantara dia tu makhluk. Okey. Sebab tu kalau kita perhatikan, yang dibenarkan tu tak ada kaitan dengan makhluk. Tawasul macam soalan Bapak tadi. Mungkin orang nak pergi cari tawasul wasilah ni sebab dia rasa dia kurang, dan kemudian sebab ada perintah Allah supaya cari wasilah. Memanglah Allah Ta'ala suruh cari wasilah. Tapi bila kita lihat tawasul yang dibenarkan, wasilah yang dibenarkan, semuanya tidak bergantung dengan makhluk. Tawasul yang pertama dengan nama-nama Allah. Tawasul yang kedua dengan amal salih. Tawasul yang ketiga, orang salih berdoa kepada Allah selama dia masih hidup. Tapi kalau dia mati, kalau kita pergi juga dekat dia, nampak kita bergantung kepada dia, tidak dengan yang maha hidup, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah sebenarnya tidak berhajat kepada perantara. Dia dah dengar dah kita minta apa. Hatta kalau kita bisik pun dia dengar. Okey? Allah Subhanahu wa taala yang maha mendengar dan maha melihat. Ke atas. Next. Hal yajuzu talabud du'a minal ahya? Apakah boleh meminta doa dari orang yang masih hidup? Nah, ni kita kata ni doa Nabi pada Nabi yang masih hidup. Boleh ke tak? Jawapan dia boleh lah. Sebab tu kita tak pakar ni. Boleh, tapi selama Nabi masih ada dan kita minta dengan doa Nabi. Boleh meminta doa dari yang masih hidup. Tidak boleh dari orang yang sudah meninggal. Yang ni dia kata, boleh apa? Siapa yang kata hanya boleh dengan orang meninggal je? Jawapan dia, sebab yang meninggal itu boleh membawa kepada syirik yang besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, berbicara kepada Rasul ketika masih hidup. Atas sikit saya. Allah berfirman dan berbicara kepada Rasul waktu Nabi masih hidup, wastaghfir li dzambika walil mu'minin, dan beristighfarlah, mintalah ampun bagi dosamu dan dosa bagi orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan. Wa fil hadits sahih, dan dalam hadis yang sahih riwayat At-Tirmizi, seorang buta buta matanya mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, berdoalah kepada Allah agar menyembuhkan aku. Okey? Jadi tak ada masalah. Waktu Nabi masih hidup, kita tak tolak. Boleh berdoa minta dengan Nabi waktu Nabi masih lagi hidup. Okey. Okey, atas. Ma hiya wasitatur rasul? Jadi, apakah bentuk perantaraan Rasul sallallahu alaihi wasallam? Bentuk perantaraan Rasul Nabi dengan kita ni bukan jadi tunai hajat dah.
Nabi dengan kita ni perantara atas dasar apa Nabi menjadi utusan Allah? Ni nak bawa doa-doa kita je ke? Tak. Okey. Orang Kristian kata Yesus datang tu sebagai penembus dosa. Jadi bila minta ampun, minta dengan Yesus. Nabi Muhammad lagu tu ke? Tak. Wasitatur Rasul, bentuk perantaraan Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah penyampaian syariat. Allah Ta'ala berfirman yang artinya, Ya ayyuhar Rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik. Wahai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma syhad, ya Allah saksikanlah. Itu ketika menjawab ucapan para sahabat, kami bersaksi bahawa engkau telah menyampaikan. Jadi Nabi itu datang kepada kita, tugas Nabi menyampaikan risalah. Kalau begitu kita sayang kepada Nabi, maka ikutlah risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Bila kita sebut poin yang keempat, tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat, yang ni berkaitan dengan syafaat Nabi. Soalan dia, waktu sekarang ni kita masih hidup, kita berharap kepada syafaat Nabi di hari akhirat. Nak minta dengan siapa? Okay. Mimman natlubu syafa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada siapa kita minta syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Naik atas sikit saya. Kita minta syafaat Rasul dari Allah. Kena minta dengan Allah. Walaupun Nabi akan bagi syafaat, tapi kena minta dengan Allah. Sebab apa? Sebab Nabi SAW tidak boleh bagi syafaat melainkan dengan izin Allah. Jadi yang berkuasa memiliki syafaat sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 44, katakanlah semua syafaat itu hanya milik Allah. Semua syafaat itu hanya milik Allah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajari para sahabat, Allahumma syafi'hu fi. Ya Allah, jadikanlah dia, yakni Rasul, pemberi syafaat untukku. Jadi sahabat diajar untuk minta syafaat dengan Allah. Ya Allah, kurniakanlah kepadaku syafaat Nabi-Mu. Kena kata gitu. Ya Allah, kurniakanlah kepadaku syafaat Nabi-Mu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebab tu kita bimbang syirik saghir, syirik kecil ni. Bila kita bincang bab syirik kecil pada minggu lepas, seorang tu berkata, Masya Allahu wa syi'ta. Okay? Dengan apa tu? Kehendak Allah dan kehendak Rasul, dia sudah termasuk syirik kecil. Pasal apa? Sebab dia menyamakan Allah dengan Rasul pada sebutannya. Itu tak i'tiqad lagi. Kalau dia i'tiqad, memang Nabi berkuasa, memiliki hak untuk menentukan apa yang berlaku, maka dia jadi syirik besar. Sama juga dengan tawassul. Kalau dia sebut, Ya Rasulullah, kurniakanlah kepadaku syafaatmu. Apakah syafaat itu mutlak milik Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak. Dia milik Allah. Allah Taala kata, "Qul lillahi syafa'atu jami'a." Katakanlah syafaat itu semuanya milik Allah. Jadi nak minta syafaat pun minta dengan Allah, walaupun yang akan bagi syafaat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau dia sangka pemilik syafaat itu mutlak milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia telah mengongsikan Rasul dengan sesuatu yang menjadi milik Allah. Itu bahaya. Boleh faham? Okay. Sebab tu para sahabat diajar untuk berdoa minta syafaat dengan Allah. Ya Allah, jadikanlah Nabi itu pemberi syafaat kepadaku. Allahumma syafi'hu fiyya. Okay. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, soal dia, kalau orang tu minta dengan Nabi, kita bimbang akhirat nanti tak dapat. Yang kita bimbang tuan-tuan yang dirahmati Allah,
kita ajar macam ni bukan larang nak minta syafaat dah. Sebab kita bimbang orang yang buat gitu akhirnya tak dapat syafaat. Dia nak minta syafaat, lalu dia minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kita bimbang apa dia? Sampai hari akhirat dia yang minta macam tu akhirnya tak dapat syafaat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kena beringat syafaat Nabi ni ada syarat dia. Apa syarat syafaat Nabi? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, "Inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan yaumal qiyamah man mata min ummati la yusyriku billahi syai'a." Sesungguhnya aku menunda doaku sebagai syafaat pada hari kiamat untuk siapa saja yang meninggal dari kalangan umatku yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Kalau tiba-tiba dia terjebak dalam syirik kepada Allah dengan doa dia kepada Nabi, agak-agak dia termasuk dah orang yang boleh menerima syafaat? Tak. Yang ni yang kita bimbang. Jadi kita sebenarnya bukan nak larang orang minta doa syafaat Nabi, dah. Kita bimbang dengan cara mereka minta, akhirnya mereka tak dapat syafaat. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, mintalah syafaat dengan cara yang benar. Kalau minta dengan cara yang tak benar, dibimbangi, apa yang kita minta daripada syafaat itu tidak dapat kepada kita. Sebab syarat syafaat, orang tidak boleh terlibat dalam syirik. Antara syarat syafaat, dia tak boleh terlibat dalam kesyirikan. Kalau dia terlibat dengan syirik, syafaat tidak akan berlaku ke atasnya. Berdasarkan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata syafaatku, aku akan bagi syafaat kepada umatku yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Kalau tiba-tiba dia syirik hatta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pertama Nabi Muhammad akan berlepas diri daripada dia. Yang kedua, dia tidak akan menerima syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, clear. Bab syafaat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bukan menghalang orang nak bertawassul, kita juga bukan nak ajak orang benci kepada Rasul, malah kita nak ajak manusia mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang benar yang ditunjukkan oleh para sahabat dan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita nak mengelakkan diri dari terjebak dalam kesyirikan kerana dibimbangi sampai hari akhirat. Kita ni sangat-sangat berharap kepada syafaat Nabi, tapi dengan apa yang dilakukan di dunia, akhirnya kita terlepas dari syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, soalan yang keenam. Apakah kita boleh minta syafaat dari orang yang masih hidup? Okey. Boleh tak minta syafaat dengan orang yang masih hidup? Maksud syafaat orang masih hidup ni, itu minta syafaat atau minta pertolongan daripada orang yang masih hidup. Secara umumnya, kalau syafaat yang dimaksudkan dengan pertolongan, boleh. Okay. Kita boleh minta syafaat dari orang yang masih hidup dalam perkara-perkara duniawi. Minta orang hantar pergi hospital, boleh? Boleh. Minta tolong bantu pindah barang, rumah nak pindah, boleh? Boleh. Minta tolong. Pergi klinik minta tolong dengan doktor untuk doktor bagi ubat, boleh minta tolong? Boleh. Okey, selama dia masih hidup dalam masalah duniawi. Tapi kalau kita minta dengan dia masalah-masalah yang melibatkan hak Allah Subhanahu Wa Taala, itu tak boleh. Adapun dalam masalah duniawi, Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan kita untuk memberi bantuan kepada orang yang memerlukan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, man yashfa' syafa'atan hasanatan
yakul lahu nasibun minha wa ma yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha ayu nasibun min wizriha ay nasibun min wizriha. Surah An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa saja yang memberi syafaat yang baik maka dia akan mendapat bahagian daripadanya, dan siapa saja yang memberikan syafaat yang buruk, dia tolong benda buruk, tolong curi, tolong bunuh, tolong buat jenayah, maka dia akan memikul bahagian dosa darinya. Okey. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, isfa'u tu'jaru, berilah syafaat maka kalian akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Berilah syafaat, kalian akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi beberapa persoalan berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini yang terakhir dalam bab kita ni. Soalannya, apakah kita menambah dalam menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Boleh tak puji Nabi ni berlebihan, melampau? Okey. Yang ni saya ingat kita kena bahaskan minggu depan. Pasal cerita ni agak banyak berlaku di zaman kita. Zaman kita ni kadang-kadang puji-pujian terhadap Nabi. Kita bukan tak puji Nabi. Nabi tu Masya Allah, kekasih Allah. Nabi yang Nabiur Rahmah, penuh dengan kasih sayang, semulia-mulia makhluk. Tapi cara manusia puji dengan Nabi SAW ada yang berlebihan. Yang kita bimbang membawa kepada yang kita sebut tadi. Kita nak sayang kepada Nabi sampai hari akhirat, akhirnya tidak boleh hak kita nak tu. Syafaat Nabi tak berlaku. Sebab apa? Sebab kita tersalah cara. Kerana itu, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita sambung pada minggu hadapan. Cerita bab berlebihan memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, ada soalan kan? Tak ada dah. Alhamdulillah, tak ada. Saya lepas ni nak ngajar tolong cari baju La Adri tu, saya tak tahu tu. Kita ngajar pakai baju La Adri, saya tak tahu. Sebab apa? La Adri tu I don't know, half separuh daripada ilmu. Separuh daripada ilmu adalah saya tak tahu. Jadi mudah. Kalau ada soalan, saya tunjuk baju. Saya tak tahu ni, saya tak tahu. Kalau saja-saja buat tak tahu. Ada sahabat dia tak nak jawab soalan, fatwa dia bimbang. Jadi melainkan semua orang lain tak tahu, dia seorang je tahu, masa tu tak boleh sembunyikanlah. Tapi kalau ada sahabat dia lebih tahu, dia kata, pergi tanya sahabat saya yang lebih alim, yang tu tidak menyembunyikan ilmu lah. Okey. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, siap, jazakumullah khairan apa. Bagus. Agaklah string gini anak. Hak ni yang kena ada dia ni. Oh, boleh nota, boleh waktu, boleh lakon. Cuma poster tu kan, anak suruh saya buat poster, gambar comel sikit. Gambar poster anak muka gelak nampak.